Ingatkan bagi saya semua lah. Telagan kan di video enggak? Merah enggak? Khusus apa? Khusus apa? Oh, besok aku mati. Oh, khusus apa? Ada foto kan? Hah? Wah, aku baru belajar kok. Aku benar-benar memulai. Itu disebut jam. Customer. Masalahnya dari hari pertama lagi suruh aku kursus dimsum. Jadi aku secepat gambar. Masih kursus besok. Kursus enggak. Saya kau udah kantor. Belum pun aku mau beli sudah. Good customer ini customer relationship dia memang good. Apa? Terus saya pergi. Oke tak? Tanam makan itu yang saya target. Saya target dia tuh tanam. Banyak kan produknya. Ya, saya itu sos dia saya ikut. Mati sama sus ya aku ikut. Mungkin aku buat saya sos di sana tapi sampai sekarang kan aku yang buat tapi bukan pilihan orang sekeliling sana. Kamu mau lagi. Dan sos pun Di mana? dia buat gitu. Jadi aku sudah Tapi mungkin sosial kok pedas-pedas bayang. yuk Sampai pingsan mau makan. betul kan yang itu yang hari saya sudah ikut dia punya nih kalau makan tuh sekali itu tidak lama saya buat lahan mau buat sos di sana kalau minat cuma yang ada yang saya buat juga nggak ada yang sekarang tapi sos pun sama Kok kombinasi yang sampai pintar kalau jangan lagi juga plus betul umpamu begitu lah kan. Pedas itu sampai kejap aku sediakan anak ya Allah sampai jago sampai meninggal terus kita sediakan bisnis keranda kan kita bisnis keranda terus sampai kita sampai meninggal jadi mindset kepala bisnis punya husband yang datang sedikit ya. Kalau sampai masuk buat orang takut sudah. Dia agak sedikit sih. ini meninggal Ada mahal kan dia lagi.
Iya, satu kilo hari tuh sekali kan happy-nya kalau bisa pakai keki murah pas keki bikin kayak Oke, nggak bukan paham itu. pasar pagi Mahal juga apa? Cili padi mahal, nggak boleh beli apa kan? Dari kita juga yang pilih kan. Kenapa ya? Kalau yang mahal betul sih itu yang baru. semalam ambil hari jual Jadi kan ada yang macam ada suka. Hari ini kita buat pedas. Coba makan bisa. betul kah? Ya. Kita pedas sudah tuh. Aku rasakan aku buat yang malam tuh besok pagi dia gitu kan kita jual. Jadi kalau aku jadi aku merasa setiap aku pun harus rasa. Aku ambil yang aku rasa nggak ada yang kita Karena jadi satu bau yang tapi juga kita buat kita simpan. Jadi satu bau macam kan dia ada bau ini macam khusus kita. Bukan dia tak basi tapi dia bau dia. Kan? Aku siap tips. Cuka. Tidak, jangan pakai kalau membuat makanan hanya masuk pakai kecap. tapi aku belum pakai karena aku pakai ini di rumah itu soalnya kalau enggak pun Kalau nenek saya kan dia kan batang pisah sekali. Supaya tak sakit perut. Itu yang sampai ya tadi. ya Yang pedas. jadi aku dalam jadi jadi Yang betul. ini ancur juga belum ada Jadi kasih masuk 1 kilo. oh ya Dekat lagi mas. Sabang memang pandai makan dodol. dong bagus sekali gitu sekarang nih ada sebenarnya ramai yang cancel sebab hari ini baru sampai sama juga Cuma dia banyak yang tapi jual-jual iklannya tidak tapi kalau di sana dia lagi kalau aku cakap dengan dia bagaimana kau mau apa boleh juga nanti oh di sana ya sebab kan mungkin yang hari pertama itu kalau di sini masuk hasil buat suami jadi itu saja itu ada tapi bayarnya 100 di mana suaminya? Jauh baru tu nak. saya tu kasih sedekah Tahu asam pedas. Ya mas sebab tidak Singapura. Ya, Johor ni kos hidup dia macam dekat. Tapi kalau saya Yompe kampung, Terengganu kan. Orang tak jual. RM1 je makanan. Ya. Bandar Johor. Orang Sempang, orang Singapura dia ramai. Dapat di rumah. high tourism masuk kan Kan?
baju. Macam sebelah kedai pernis. Sebab dia ada keadaannya. Sebab kat Thailand mungkin kan orang tengok macam Singapura kan tinggi. So orang kasih makan. Jadi kalau Thailand ni dia kan macam separas-separas. Murah lagi dari Nah, itulah. Jadi mereka masih rendah harga. orang masih RM1. Sana Tidak ada yang lebih murah. kan minum fresh tu. Kita dari Malang kan, dia masak buat macam dalam jak tu. Orang minta minta ais, dia tak. Ya. Iya. Makan memang pas hati murah. Pergi ke restoran mahal tu. Segi kita sama. Tapi belas itu kalau makan Mana pergi bersih. yang di pasar-pasar itu susah malam. Bersih, Thailand bersih. Anu Macam saya ada cerita sikit lah. di hati sebab yang nak sebab Takut saya. Saya pun takut. Sebab dia benda tu kita tak makan. Letak dalam tom yum tu. Sebab dia Okey. Jadi kita sambung, semua sudah puas bro? Ini lagi jam 11. Kalau sempat jam 12 lah kita tamatkan supaya jam 12 nanti untuk penyampaian penutupan lah. Oke, sekarang kita masuk pada rancangan perniagaan. Apa itu rancangan perniagaan? Dokumen bertulis yang ada di dalam dia. Matlamat perniagaan, visi misi tadi. Bukan tadi, hari pertama. Visi misi kamu hari pertama. Strategi untuk mendapatkannya atau mencapainya, itu misi. Struktur organisasi. Kamu punya produk, kamu punya services yang kamu jual, yang kamu tawarkan. Analisis pasaran, siapa kamu punya pasaran yang kamu identify daripada SWOT, daripada UMC. Dan juga unjuran keuangan yang kita belajar serba sedikit semalam. So ini adalah isi-isi yang mesti ada di dalam sebuah rancangan perniagaan. Biasanya kita buat RP-nya untuk apa, Pak? Usahakan betul, mana sesuai demo. Itulah inilah aku buat sambal lagi, buat kek lagi, buat order lagi. Untuk apa nih rancangan perniagaan nih? Supaya teratur? Hah? Supaya tahu budget? Biasanya untuk kita memohon pinjaman, untuk kita memohon geran, agensi pun dia akan minta. Macam perniagaan lagi detail dia minta. Kalau mau geran yang puluh-puluh ribu tu dia mau tahu apa yang kamu hasilkan. Kemudian kamu punya plan keuangan macam mana. Kemudian kamu punya planning dalam masa 3 tahun tu macam mana. Di mana pasaran kamu. Semua yang apa yang telah kita belajar sepanjang 2 hari, 3 hari ini yang kamu masukkan dalam kamu punya rancangan perniagaan. Okay, jadi kepentingan dia yang pertama sebagai panduan strategi. Okay, panduan kamu jugalah. Kamu bisnes ni nampak macam dah tersusun kan setiap sana, setiap sini. Kalau dari segi teknikal lah. Tapi bila kamu dokumentkan dia, baru kamu sendiri nampak. Baru kamu sendiri kena fikir, macam mana aku mau susun sebenarnya aku punya perniagaan. Time buat, time technical thing tu ndak sedar, ndak perasan. Bila buat, bila dokumentkan, barulah kamu akan perasan. Rupanya selama ni tiada pula struktur organisasi aku ni. Aku ni mengurus di bawah, tiada pula admin, tiada pula yang mengatur account, tiada pula yang mengatur staff. Yang kedua, untuk memohon pembiayaan ataupun dana. Yang ketiga, menunjukkan visi dan halat tuju syarikat kepada rakan kongsi, pelabur dan juga pekerja lah. Kalau kamu pergi masuk website company yang besar-besar ni, dia mesti yang pertama sekali di depan dia
knows, we have been in the business for berapa lama masa. We want to be visi misi dia lah tu. Sebagai dia punya prakata, sebagai dia punya pengenalan. Bila orang buka setiap website tu, orang nampak, oh ini company ini, dia buat ini, misi dia begini, misi dia begitu. Okay, dan juga untuk menilai prestasi dan kemajuan perniagaan. Secara otomatik, bila kamu buat kamu punya rancangan perniagaan, kamu pun nampaklah di sana. Kamu pun nampak kamu punya operation plan, kamu pun nampak kamu punya financial plan, kamu nampak kamu punya administration plan. Adakah dia semakin baik ataupun semakin merosot? Kamu akan nampak sendiri. Benda ni bila dalam kepala dia pada hilang-hilang. Tapi bila dia didokumentasikan, kamu boleh rujuk pada bila-bila masa. Okey, dan rancangan perniagaan ERP ni dia boleh berubah. Dalam setahun 2 kali ke atau setahun sekali ke. Kena review. Takkanlah setiap tahun sama benda yang sama saja. Gambar pun staff dari dia kurus sampai size XXL, gambar dia saya di sana. Bila dia pun buka-buka, bos macam aku dah pernah nampak staff yang ini ni. Padahal dia yang kurus gede, bos keding dulu 5 tahun lalu. Itu juga bos dia asyik pakai. Bos dia pun dah, iya kan siapa Bani ya? Bos dia pun dah kenal, yang di depannya berdiri sudah XXXL sudah. Okey, jadi apa struktur dalam rancangan perniagaan? Yang pertama, ringkasan eksekutif. Okey, gambaran keseluruhan perniagaan. Ini satu muka surat lah. Satu muka surat, janganlah yang 20 patah perkataan. Kami adalah syarikat yang memproses global legal frozen di Puna. Sedikitnya orang pelabur baca, investor baca pun dia tak menarik, dan rasa tertarik dia. Jadi buatlah karangan, satu muka surat ke separuh ke, untuk bahagian ringkasan eksekutif. Jadi again, tak payah kamu susah fikir ayat dia. ChatGPT kan sejak kasih prompt dia yang betul apa yang kamu buat. Lepas tu semaklah balik betul ke ayat dia. Ataupun kamu boleh tulis type bahasa pasar. Saya ni kan lama sudah saya berniaga ni. Mula-mula saya berniaga di pasar tadi. Lepas tu saya dapat tempahan. Kamu type saja begitu dalam ChatGPT. Kamu tengok macam mana dia susun kamu punya ayat dengan betul, tanpa mengubah apa-apa maksud yang kamu bagi dalam prompt tersebut. Okay, yang kedua, ada ringkasan objektif. Objektif kamu buat ni syarikat ni untuk apa? Secara ringkas. Dan apa produk? Mesti ada gambar tau. Jangan main type, dia mesti satu muka surat tu. Kalau banyak produk, 1-2 muka surat lah. Dalam satu muka surat tu gambar kamu. Kasihlah gambar yang cantik-cantik. Janganlah yang gambar produk, pegang produk begini, tangan terputus. Tidak apa? Buka sini terbelah terputus, pegang gambar gini. Buatlah, sudah belajar AI kan? Buat sinyal. Kasih masuk gambar kamu sana, generate yang cantik sikit. Free lagi, apa ya bayar designer. Okay, kemudian siapakah pasaran sasaran? Ini pun paling penting. Okay, untuk investor, untuk agensi dia mau bagi kamu duit ribu-ribu, dia mau tengok produk ni, servis ni marketable kah? Adakah berpotensi menjana duit? Sekarang aku bagi 50,000, 1 sen habuk pun tidak. Proton saga yang keluar. Dia mau tahu marketable kah ini bisnes? Bolehkah buat duit bisnes ini? Okay? Dan kemudian keperluan keuangan. Kita kan mau minta duit. Jadi kita mau kasih tahu apa yang kita mau beli. Almari, printer, komputer berapa biji, mesin apa spek dia berapa puluh ribu, packaging berapa pieces, apa dia punya spek, bahan mentah untuk berapa tahun punya bahan mentah kamu mau minta, jangan 10 tahun. Cukup untuk 1 tahun punya dulu lah. Tulis semua keperluan keuangan kamu. Dan tulis selepas semua bahagian lain telah disiapkan. Okey, itu yang pertama, ringkasan eksekutif. Ini semua ada dalam ringkasan eksekutif. Yang ringkaslah, ini nanti yang keperluan keuangan dia ada bahagian lain lagi yang detail. Kemudian yang kedua, pengenalan syarikat.
Okey, bila buat rancangan perniagaan, kamu pun kenal ikut teknologi yang ada, trend yang ada. Janganlah tag keywords je. Tidak pula tu 10 tahun lalu punya style. Sekarang kan ada Canva. Dia sudah ada template, kamu tinggal isi dia di dalam. Tapi kamu ubah design apa semua. Kamu tinggal scroll, pilih je mana yang kamu, oh macam ini lawak, oh okay. Pakai itu, edit dia. Edit tidak susah, tukar ayat je, perkataan. Tukar ayat pun dah susah, ChatGPT yang disebutkan. Kerja kamu copy paste ya Pak? Kerja kamu copy paste saja. Masuk dalam Canva tu. Pilih yang lawa-lawa. Tapi untuk professional look, jangan pilih terlalu banyak grafik, corak-corak. Okay? Pilih yang professional look. Dia ada sleek design, dia simple je, nampak professional saja. Okay, jadi di dalam pengenalan syarikat mesti ada nama perniagaan, alamat, jenis perniagaan, sejarah penubuhan. Ini sepatutnya, ini sejarah penubuhan, visi dan misi. Ini lain muka surat, sejarah penubuhan lain, visi dan misi lain, dan matlamat jangka pendek dan jangka panjang. Apa yang kamu, itu objektif kamu lah, kamu punya objektif. Kemudian analisis produk ataupun perkhidmatan, penerangan tentang produk perkhidmatan. Yang ini kena secara detail. Kasih gambar produk yang lawa. Apa dia punya barcode? Apa dia punya price? Retail price dia berapa? Dia punya harga borong berapa? Bila kamu buat begitu, investor, agensi dia nampak macam kamu telah bersedia. Nanti ada klien, kamu sudah ada siap-siap harga dia di sana. Tak payah lagi dia mau tanya, berapa lah kamu jual ni? Berapa lah kamu jual ni? Semua ada di sana sudah. Kemudian keunikan dan kelebihan yang punya produk, status pembangunan, sama ada memang ada di pasaran sudah ataupun dalam R&D, masih lagi prototype dan lain-lain. Dan lesen serta sijil kalau ada. Halalkah, mestikah, ini paling basic lah. Kalau hisab, GMP ni dia status kilang sudah. Dan dia lebih strict dia punya sijilan berbanding halal dan mesti. Okay, kemudian yang seterusnya analisis pasaran. Siapakah sasaran pelanggan? Ini kita sudah belajarkan dalam BMC, saiz dan potensi, persaingan, analisis SWOT, pesaing, kompetitor kamu. Pernah juga kalau tanya, bila kita tanya usahawan, kamu kenal gak kamu punya pesaing? Macam tidak, macam baru saya lah yang pertama ni. Boleh sabar. Sama ada, memang betul dia yang pertama di Sabah yang buat tu produk, atau dia langsung tidak buat kajian pasaran. Suka-sukanya sejak klaim-klaim yang pertama. Kamu kena buat tahu kajian pasaran kamu. Kenapa kamu perlu kenal siapa kompetitor kamu? Yang pertama adalah penentuan harga. Kita ada 3 jenis penentuan harga kan? Ikut pasaran, harga markup dan juga harga margin. Itu salah satu. Yang kedua, kita mau tahu rupa produk dia macam mana. Kalau rupa produk dia tip-top, janganlah kamu mau buat di bawah par kan? Kena buat setanding ataupun lebih baik. Sebab kita ni, bila dalam satu, katakanlah kamu mau buat sesuatu produk atau servis, ini market size, okay? Ini kompetitor A, B, C, D. Sekarang ni ada kompetitor A, B, C, D di dalam pasaran ni. Dan sekarang kamu mau squeeze in the market, mau masuk dalam market. Jadi kamu mau ambil sikit garis ini. So kamu kena tahu yang A, B, C, D ni siapa dia punya market, di mana dia punya pasaran. So di mana yang kamu sesuai untuk kamu squeeze. Kalau orang sudah big company, memang sudah establish well dalam pasaran, apa yang perlu kamu buat? Ada nih, kita belajar hari pertama. Apa yang kamu perlu buat? Tiru, follow the
strategy ataupun do better. Sebab dorang sudah lama. Kita tidak boleh yang kita ni baru mau masuk market. Saya lagi pandai, saya sudah ikut kursus bengkel skill usahawan siswa Sabah. Coach Lina lagi. Jadi kamu follow saja dorang punya strategi macam mana. Belajar. Ini kita improvise. Bukan sebab kita tiru sebab kita ni langsung dah pandai. Tapi kita mau follow macam mana dia punya teknik, strategi dia supaya kita boleh buat better dan them. Okay? Dan seterusnya strategi penembusan pasaran. Nah, sama jugalah. Macam mana kita mau tembus ni, mau masuk, ambil sikit carta pie di dalam ni. Ambil sikit sebagian potongan di dalam size market, di dalam market yang sedia ada. Macam mana kita mau squeeze in? Mana cara dia? Okay, kemudian topik yang seterusnya adalah strategi pemasaran. Strategi harga macam mana kita sudah belajar, strategi menentukan harga, promosi, macam mana kamu buat promosi kamu. Kalau kamu ada media sosial, letakkan di sana. Gambar-gambar, ambil screenshot. Kamu punya post-post sebelum ini dalam media sosial kamu tu. Ada website, letakkan nama website. Ada nama page, letakkan nama page. Jadi orang akan buka tu. Kalau agensi kamu minta gerak, orang akan tengok dan orang akan stok tu kamu punya FB ke, IG ke, TikTok, orang akan stok, orang akan tengok. Dan juga tempat edaran kalau ada online, kedai platform e-dagang dan pembungkusan serta penjenamaan. Dia mau tengok macam mana kamu punya packaging. Jenama kamu ni apa? Setiap produk atau services mesti ada jenama. Sebab orang akan kenal kita dari jenama, bukan nama penuh kita. Bukan nama dalam IC, tapi jenama. Okay, yang seterusnya plan operasi. Kalau ada premis, mesti mau buat layout yang kita belajar kemarin. Macam mana kamu buat layout premis kamu dengan lengkap. Susun atur barang-barang, susun atur premis, kemudian carta alir. Sudah belajar kan buat carta alir pemprosesan. Macam mana cara satu-satu produk tu dia diproses. Dan senarai peralatan dan bahan mentah. Apa yang kamu ada? Supaya sebelum dia bagi duit, dia akan tengok tadi kan yang mula tadi tu, keperluan keuangan kamu. Dan dia tengok apa yang sudah ada dan apa yang kamu mau upgrade. Adakah relevan? Adakah perlu? Dan keperluan pekerja serta siapakah kamu punya pembekal dan logistik kamu macam mana? Hantar sendiri, ada guna syarikat logistik ataupun supplier yang hantar kepada kamu. Semua ini perlu dinyatakan. Dalam skop operasi ini besar dan mesti mau jelas. Okay, seterusnya struktur organisasi dan pengurusan. Ini buat carta organisasi lah. Tahukah carta organisasi? Ini kita tidak masuk dalam kelas ni pula. Carta organisasi siapa pengurus, penolong pengurus, siapa bagian admin, siapa bagian keuangan, siapa bagian HR. Tidak semestinya semua kena ada lah. Tapi ikut kamu lah macam mana kamu mengatur kamu punya carta organisasi. Tapi carta organisasi yang lengkap, ada pengurusnya, ada asisten dia, ada dia punya bagian account, bagian admin, bagian HR, menunjukkan bahawa struktur itu sistematik dan lagi dipercayai oleh pelabur-pelabur. Dan juga tanggungjawab. Setiap orang ni, setiap pekerja tadi itu mesti ada dia punya tanggungjawab, mesti ada jawatan dia. Kasihlah nama jawatan yang special sikit, walaupun hanyalah chief of everything, kasihlah smart sikit. Okay? Dan juga rancangan pengambilan dan latihan pekerja. Ini planning kamu lah untuk 5 tahun akan datang berapa orang mau tambah, atau setahun 2 tahun akan datang berapa orang kamu mau tambah. Barulah rancangan keuangan. Modal permulaan, sumber keuangan, anggaran aliran tunai 12 bulan. Ini aliran tunai itu yang kita belajar semalam 12 bulan tu, tapi itu anggaran. Jadi maksudnya bila kamu buat anggaran,
dia punya jumlah kena lebih besar daripada yang sekarang. Kenapa dia boleh jadi besar? Sebab kamu anggarkan bila duit masuk dapat pelaburan, sales pun perlu bertambah. Kan saya ada kasih tahu yang hari pertama tu, membuat pinjaman kah, membuat pembiayaan kah, pastikan dapat pelaburan mesti ada pendapatan bertambah. Jadi itu yang kamu kena buat dalam aliran tunai tu. Bukan? Ya, pelan. Ini pelan. Dalam rancangan perniagaan ini semua pelan. Planning. Semua planning. Biasa berapa tahun dia punya milestone tu yang untuk 3 tahun. Standard 3 tahun. Okay, standard 3 tahun. Kemudian penyata pendapatan. Sudah buat aliran tunai tadi kan, baru kita buat penyata pendapatan yang untuk rugi dan juga balance sheet untuk 3 tahun. Ini 3 tahun nih, dia sepatutnya setiap tahun naik. Sales tu bernaik, kos operasi pun confirm naik. Mustahil tak boleh naik, confirm naik. Tapi macam mana kamu set dia punya kenaikan. Dan juga ini analisis ulangan pelaburan ROI. Macam mana kita mau tahu ni ROI ni? Habis sudah. Macam mana mau tahu ROI? Kamu kan buat planning. Jadi kamu buat RPD, kamu mau memohon untuk 100,000 lah. Dah cukup pas 100,000. 200,000 punya geran dan pembiayaan keseluruhan lah. Kamu perlukan 200,000. Tak kisahlah dia daripada geran kah, dari pembiayaan kah, kamu memohon 200,000. Kemudian kamu pun buat planning yang penyata pendapatan tu, aliran tunai tu. Kamu plan lah. Kamu cakap dalam sebulan ni kamu mau target sales sebulan 50,000 kah, 20,000, 50,000 lah. 50,000 sebulan. Dan dia akan reflect dalam penyata pendapatan. So bila kamu sudah buat tu unjuran, planning tu, penyata pendapatan tu, pastikan sekurang-kurangnya dalam masa 3 tahun tu balik sudah Nina. Ada sudah terbit dalam penyata pendapatan tu, itu yang pendapatan penyata untung rugi tu kan, sales tu, ada sudah ni figure. Jadi pelabur dia mau tengok, dia mau tahu kalau saya bagi pelabur 200,000 ni bila boleh balik. Tapi bukan saja 200,000 di dalam penyata pendapatan ni, dia mesti lebih. So itulah yang dikatakan return on investment. Dia invest, dia mau return bila? Kalau 10 tahun baru dapat, dah payahlah. Terlalu lama. Investor ni dia ada duit, tapi dia mau balikan dalam masa yang cepat. Orang mata duitan ni dia mau duit cepat saja. So, dia ada duit kan, so dia mau invest, dia mau balik masuk cepat-cepat. Okay? Ini semualah kos operasi bulanan, semua ada dalam aliran tunai. Jangkaan titik modal ni lebih kurang lah macam ROI ni. Ini 200 ni, bila mau pulang balik. Ini pulangan pelaburan ni campur dia punya dividen kah, dia punya bukan interest lah. Kalau interest tu macam riba pula kan. Dividen dia lah hasil daripada investment. Okay, so itu yang struktur keuangan. Lepas tu yang paling last, lampiran lah. Lesen perniagaan mesti ada gambar produk, profil. Ini profil ni boleh letak di dalam struktur organisasi. Kemudian surat sokongan ni apa-apalah daripada siapa? Daripada kamu punya supplier, yang kamu punya kontrak yang muka depan dia ada, kasih satu kontrak tu terus. Ini adalah menunjukkan ini adalah kamu punya supplier ataupun kamu punya klien ataupun di mana tempat kamu hantar kamu punya produk. Sijil halal kalau ada, sijil mesti, kajian pasaran atau data sokongan. Ini pun boleh menguatkan kajian pasaran. Tahu saya kan macam mana buat kajian pasaran?
buat survei, tanya, semua tuh kumpul data. Data-data ni kita tanya-tanya ni bukan yang saja-saja tanya buang masa, buang air liur, yang tidak kerja, duduk serabut, kopi, meja. Okay? Jadi mesti ada data. Data tu dikumpul untuk apa? Untuk ini, dan untuk kamu perbaiki, untuk kamu tahu di mana kelemahan kamu, perbaiki kamu punya kelemahan. Oke? Jadi ini adalah aktiviti yang terakhir. Saya bagi masa setengah jam lah, kita mau penutupan nanti. Sediakan draft ringkas rancangan perniagaan 1 hingga 2 muka surat. Kemudian lakukan SWOT analisis, buat carta alih proses operasi, dan bentangkan rancangan perniagaan. Buat dalam perkumpulan, kamu masuk dalam kumpulan kamu, so kamu buat ini secara ringkas, dan kemudian kita akan buat pembentangan company yang kamu cipta. Saya tambah lagi ya, sasaran pelanggan, masukkan juga. Mesti ada sasaran pelanggan. Kita buat di segmen customer segment. Pisah-pisah dia. Ya. Kamu udah kita punya. Ya, I think so ada
Saya sudah 2 sejak dia baru. Nanti kita kata ya sama kick dia kan. Siap sudah. Itu buat boleh tapi suara dia.